Dalam keadaan manakah derma organ manusia diharuskan dalam mazhab Syafi'i? Saya pernah bahas bab ni panjang lebar dah. Ada dalam kitab Majmu' Salasiyah Rasail. Panjang lebar, rasanya hampir sejam bahas. Tapi soal jawab saya jawab seminit aje, seminit dua aje. Sebab tu soal jawab ni sekadar aje. Yang tepat, yang sebenar-benar pengajian dalam kelas yang tiap-tiap hari tu, yang buka kitab tu. Ini sekadar jawab gitu je. Jadi explanation tu pendek-pendek je lah. Yang pertama, kalau tanya saya derma organ mazhab Syafi'i, saya kata tak boleh. Yang saya mengaji tak boleh derma organ mazhab Syafi'i, koknya haram. Habis cerita. Mazhab lain lah yang kata boleh tu. Satu, dalam apa keadaan? Tak ada keadaan, semua tak boleh. Adalah apa keadaan pun tak boleh pada mazhab Syafi'i. Tak boleh. Darurat pun tak boleh mazhab Syafi'i. Okey. Habis yang kata boleh, itu mazhab lain. Ataupun kontemporari ke apa lain. Bolehkah digunakan organ binatang yang sesuai seumpama babi bagi menggantikan organ manusia yang rosak? Seperti ganti tulang, apakah kesan bersuci, kesan pada bersuci dan solat pula. Dan saya dah bahas ni dalam baru-baru ni, dalam 2 bulan atau 3 bulan lepas dah bahas dalam bab ni, dalam kitab Majmu' Salasiyah Rasail panjang lebar 1 jam. Boleh cari rakaman tu dekat Facebook. Jadi saya jawab pendek ajalah. Jika tak ada tulang halal, tulang suci, barulah dibenarkan tulang mughallazah, tulang najis. Jika tak ada tulang yang suci, tak mujarab tulang yang suci, tak boleh, tak berkesan tulang yang suci, baru boleh pakai tulang tulang najis. Jika ada tulang suci, haram pakai tulang najis. Bila begitu, kesan dekat ibadah dia apa, macam mana? Kesan dekat ibadah dia, kalau katalah tak ada, dah tak ada dah tulang suci, tak ada kulit ke apa ke, apa-apa organ lah yang suci tak ada, binatang suci tak ada, barulah boleh guna binatang najis. Bila guna binatang najis, maka dah jadi tubuh badan dia, maka dimaafkan, najis yang dimaafkan.